Ciri-ciri lain bangsa Malaysia adalah ia menjadi suatu gerakan rakyat yang bersama-sama mencari penyelesaian kepada masalah semua warga tanpa mengira latar belakang. Bangsa Malaysia tidak mudah termakan sentimen perkauman dan keagamaan, sentiasa rasional dan ikhlas dalam menjalin perhubungan persahabatan. Inisiatif menjelmakan bangsa Malaysia mesti disedari dan kesedaran menjayakannya mestilah mengakar kepada seluruh lapisan masyarakat.